Okey, selamat pagi. Okey, untuk murid-murid cikgu yang tak join Google Meet, so cikgu akan explain cara nak menjawab soalan modul. Okey, soalan pertama iaitu lukis dua subgraf. So ini ialah tentang tajuk subgraf. Okey, so soalan suruh lukis subgraf. Jadi kamu kena tahu apakah itu definisi subgraf. Subgraf merupakan sebahagian atau keseluruhan suatu graf yang dilukis semula. Ya, yang dilukis semula, sebahagian ataupun keseluruhan graf yang dilukis semula. Itu sahaja subgraf. Okey, jadi macam mana kita nak lukis jawapan subgraf bagi soalan yang pertama? Okey, so let's say kalau kita tengok dekat sini, bucu yang ada P, Q, R, S, T dengan U. So boleh pilih mana-mana, ambil mana-mana dua, at least dua bucu. At least tiga bucu yang menghubungkan. Kalau cikgu, katakanlah cikgu pilih bucu yang pertama, cikgu nampak subgraf yang pertama yang mana tahu? Ini Q, T dan U. So cikgu akan ambil Q, cikgu ambil T, cikgu ambil U. So ini ialah satu subgraf, tapi tak betul lagi jawapan cikgu selagi cikgu tak sambungkan Q dengan T. So cikgu sambungkan Q dengan T dan cikgu sambungkan T dengan U, dan lepas tu labelkan dengan tepi yang betul. Tepi dekat sini E2. So cikgu labelkan E2. Cikgu labelkan dekat sini E1. So cikgu dah dapat satu jawapan subgraf. Okey. Jawapan subgraf yang lain, cikgu nampak, katakan cikgu ambil segitiga ni. So segitiga ni pun satu subgraf. So cikgu lukis P, Q, R. So P, R, Q. Okey, so P, R, Q. And then cikgu joinkan ketiga-tiga bucu tersebut. Okey, dan labelkan ikut tepi yang betul. Ini E6, dia punya pemberat E6. Di sini pemberat dia ialah E5. Pemberat di sini ialah E4. Okay, so inilah jawapan dia untuk subgraf. Ada banyak lagi jawapan lain. Maybe kamu boleh buat SP sahaja pun boleh, SPR pun boleh, tak ada masalah. Ya, yeah? Okay, soalan subgraf yang kedua ialah, katakanlah cikgu ambil jawapan yang kedua, Y, V, W. So V, Y, W. So ini dia punya subgraf, sama ada sebahagian ataupun keseluruhan graf tersebut. So cikgu ambil Y, V, W. Make sure pemberat cikgu betul, E4, E1. Ada banyak jawapan. Okey, katakan cikgu ambil subgraf yang lain. Cikgu ambil E, W, X, Z, Y pun boleh. So cikgu ambil yang banyak sikit kali ni. Ya, yeah, so cikgu ambil Y, cikgu ambil Z, cikgu ambil X, cikgu ambil W pun satu subgraf. So cikgu tengok ya. Okey, dia macam ini, macam ini, macam ini. So pemberat dia E3, E3, E2 dan E5. So ini satu subgraf. Ataupun jawapan lain, kamu boleh buat juga subgraf W, V, Y, Z pun boleh. Okey, V, Y, Z. Okey, pemberat dia E4, E5 pun boleh. Ada banyak jawapan dalam subgraf.